Masa sendiri. Kalau dalam keadaan kok tadi juga pun, dalam kok kunci selamat tak buka, tak di... Wah, oh, dapat lepas mana? Ada peluru yang dibazirkan. Video dulu, jam. Oh, kita masuk terlibat dengan latihan menembak ni bila kumpulan kita Scott. Kita masuk dalam squad muda 1JPJ. Jadi dalam squad muda 1JPJ ni salah satu daripadanya memang ada latihan menembak. Jadi itu yang kita join latihan menembak. Berapa ramai yang terlibat? Lebih kurang dalam 20 orang lah. Kita libatkan bukan Johor saja, Sembarang Gam, Keluang juga. Ini satu Johor lah, tapi yang wakil daripada tiga daerah saja. Macam mana boleh buat nak sertai skuad muda? Oh, senang. Dia boleh online aja. Skuad muda daftar dia online anda je untuk jadi ahli skuad muda 1JPJ. Kenapa berminat nak join? Kita dah memang memang bikers. Jadi bila kata JPJ ajak kita sama-sama menyertai skuad muda 1JPJ walaupun kita tak muda lagi kan. InsyaAllah lah. Jadi kita minat sebenarnya sama-sama dengan JPJ ni.